akhir yang keempat. Pertembungan di antara pasukan KV Sri Iskandar menentang KV Seperamperai. Juga minta perhatian untuk perlawanan seterusnya yang kita bersedia. KV Kuala Kerangsa, maafkan saya, KV Kuala Kelawar dan KV Besut. Diminta bersedia di kemah langsung sekarang. Dengan suara KV Kuala Kelawar dan KV Besut, diminta bersedia di kemah langsung sekarang. Perhatian diminta KV Kuala Kelawar dan KV Besut untuk hadir ke khemah entrance untuk persediaan bagi perlawanan seterusnya. Dengan suara KV Kuala Kelawar dan KV Besut, diminta hadir ke khemah entrance untuk persediaan perlawanan seterusnya. Terima kasih.